Allah cinta pada orang berzikir. Allah cinta pada orang berfikir. Allah cinta pada orang yang taat. Allah cinta pada orang bertaubat. Allah cinta pada orang yang jujur. Allah cinta pada orang bersyukur. Allah cinta pada orang dermawan. Allah cinta pada orang yang sabar. Hidup di dunia hanyalah sebentar. Setiap perbuatan kan mendapat الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. مسلمين dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati, diberkati dan juga diridai oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Dengan izin limpah kurnia daripada Allah, kita masih lagi dipanjangkan umur oleh Allah. Alhamdulillah, kita masih lagi diberi kekuatan oleh Allah untuk hadir ke rumah Allah. Alhamdulillah, kita dapat sama-sama solat berjemaah. Alhamdulillah, kita sama-sama dapat i'tikaf dalam rumah Allah. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah sebagai saudara seagama, saudara satu akidah, dipertemukan oleh Allah dalam rumah Allah. Dan juga alhamdulillah, kita dapat duduk dalam majlis ilmu, majlis yang dijanjikan rahmat dan berkat oleh Allah. Ya tuan-tuan muslimin dan muslimah, Nabi SAW menyatakan bahawa antara majlis yang akan diberkati oleh Allah adalah majlis di mana orang berhimpun dengan tujuan dan matlamat nak mendengar ayat Allah dibacakan. Nabi kata, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna ayatillahi wa yatadarasuna illa haffat alaihimul malaikah wa ghasyiyat anhumur rahmah wa ghasyiyat anhumur rahmah wa dzakarahumullahu fi man indah." Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa tidaklah berhimpun sesuatu kaum dalam rumah Allah dengan tujuan dan matlamat untuk membaca ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, di mana dalam majlis tersebut dibacakan ayat suci Al-Quranul Karim. Quran dibacakan, yang lain mendengar ayat suci Al-Quran dibacakan. Jadi orang yang berhimpun dalam majlis yang seperti ini, hafat humul malaikah, mereka akan dilingkungi oleh para malaikat. Mereka akan dilitupi dengan rahmat Allah, dan Allah akan sebut berbangga dengan mereka ini di hadapan malaikat.
Allah kata Ahmad dekat tengok tu di surau, di masjid, desa warisan, ramai orang berhimpun nak dengar Quran hak tu imam baca, nak dengar Quran hak ustaz baca dan terjemahkan. Tengok tempat lain orang berhimpun nak tengok bola, yang kan kita berhimpun nak tengok, nak mendengar ayat suci Al-Quran. Ya tuan-tuan, orang lain berhimpun sebab lain, dan kita berhimpun disebabkan nak dengar ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. InsyaAllah nama kita disebut di hadapan malaikat-malaikat muqarrabin. Mudah-mudahan itu akan menyebabkan Allah sayang, Allah redha kepada kita bersama. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, malam ni bicara saya ialah mengenai kewajipan kita terhadap Al-Quran. Ya tuan-tuan, buku baru yang saya baru selesai tulis dalam bulan Mac 2012, kira tak lama lah tu ya tuan-tuan. Jadi antara buku terbaru saya ialah kewajipan kita terhadap Al-Quran. Saya nak huraikan pada malam ini secara ringkasnya buku tersebut. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita selalu mendengar orang baca Al-Quran. Itu bagi orang yang rajin mendengar orang baca Al-Quran lah. Ada setengah orang dia tak pernah mendengar orang baca Al-Quran, malahan dia tak baca Al-Quran, malahan dia jauh daripada Quran. Na'udzubillahi min zalik. Tetapi biasanya orang Islam sekurang-kurangnya dia pernah mendengar ayat suci Al-Quran dibacakan. Sekurang-kurangnya tu imam baca, dia duduk di belakang dia dengar. Sekurang-kurangnya ujian tilawah peringkat kebangsaan, peringkat antarabangsa disiarkan secara langsung, dia dapat dengar juga. Sekurang-kurangnya bila Perdana Menteri mati, bila menteri-menteri mati, ada siaran Al-Quran dibacakan di dalam rancangan-rancangan TV dan radio. Mudah-mudahan rancangan-rancangan Quran itu yang menandakan matinya Perdana Menteri, menandakan matinya menteri, akan mendatangkan pula berkat pada rumah orang Islam kerana dibacakan ayat suci Al-Quranul Karim. Tuan-tuan jangan terkejut, di Malaysia budayanya begitu. Ya, kalau sekali buka TV tiba-tiba Quran saja. Tuan-tuan jangan kelam kabut, ai apa rosak ke channel ni? Jangan pula kata, jangan betulkan TV anda. Memang itulah tradisinya. Sah ada menteri mati, sah ada perdana menteri mati, ataupun mungkin sultan-sultan mati. Tuan-tuan, mungkin. Itu dah tradisi budaya dalam masyarakat negara kita. Ya, Quran akan dipancarkan sehari suntuk. Kenapa? Menghormati orang mati. Ya, budaya orang Melayu, kalau tak mati, tak keluar Quran. Itu perangai orang kita. Ya tuan-tuan, kalau tak nazak, tak sakaratul maut, tak keluar surah Yasin. Yasin akan disimpan untuk menunggu kematian. Cuba tuan-tuan baru-baru demam, baru-baru demam, anak tuan-tuan duduk sebelah, dia pun ambil surah Yasin baca. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Lompat bangkit bapak dia cepat-cepat. Dia kata, ay aku lambat lagi nak mati ni. Ha tuan-tuan, sebab budaya, kalau tak sakaratul maut, tak baca Yasin. Ya tuan-tuan, dah mati baru baca Yasin. Quran pun diturunkan daripada tempat yang tinggi. Quran dimuliakan oleh orang Melayu dengan setinggi-tinggi kemuliaan. Ya, di masjid diletakkan dalam kawasan yang berjaga, berkawal, yang diletakkan dalam cermin, yang dikawal rapi. Kuncinya pun hilang, tak lama mana dah tuan-tuan. Tok Siak dah meninggal lama dah, kunci hilang dengan dia sekali. Quran tak dapat dibuka sebab dipelihara, dijaga dengan rapinya. Sebab tuan-tuan malam ni tak kunci, kira okey boleh turun. Tapi saya nampak dia kata masjid Quran dijaga dengan rapi, disusun dengan kemas. Quran tak pernah berselerak dalam mana-mana masjid. Ya, saya tak pernah jumpa Quran berselerak. Orang kelam kabut letak susun, letak wal pukang. Tak ada. Disusun dengan cantik begitu rupa. Daripada mula masuk sampailah habis tuan-tuan. Sampai anak-anak makan, macam itulah susunannya. Cukup cantik dan lawa. Tapi sini sebab Tok Siak sini rajin, dia susun selalu. Ada setengah majlis Tok Siak kata tak rajin lah ustaz. Memang daripada awal tak ada orang usik. Itulah bergaya dia. Oh, kan? Kita ingat Tok Siak rajin tak? Dia kata bukan rajin. Dia kata memang itu orang tak berani sentuh ustaz. Quran mesti dihormati untuk pameran sahaja. Oh tuan-tuan, itu perangai orang kita. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, malam ni saya nak cerita. Kita dengar Quran ni ada amanah daripada Allah yang perlu kita lakukan. Selain daripada kita mendengar ayat suci Al-Quranul Karim dikumandangkan, kita sebenarnya ada amanah yang perlu kita tunaikan supaya Quran itu benar-benar menjadi kitab hudan, kitab pedoman pertunjuk yang benar-benar memandu kita menuju kepada cahaya kebenaran ilahi.
Pertunjuk Allah yang menyebabkan kita dapat rahmat daripada Allah, yang menyebabkan kita dapat, tuan-tuan, pertunjuk daripada Allah yang menyebabkan kita berada di atas jalan yang betul menuju kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan muslimin dan muslimat, apakah kewajipan-kewajipan kita sebenarnya terhadap Al-Quran? Kewajipan kita yang pertama sudah pastilah kita diwajibkan oleh Allah untuk beriman dengan ayat suci Al-Quranul Karim. Ya tuan-tuan, tujuan Al-Quran diturunkan ialah untuk dibaca dan diimani. Untuk didengar dan diimani. Inilah tujuan yang matlamat diturunkan Al-Quranul Karim ya kepada manusia. Sebab itu tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah Al-Baqarah ayat yang keempat, orang-orang yang bertakwa kepada Allah, dia ada watak dia. Dia ada sifat dia. Apa watak dia? Allah menyatakan dalam ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaik wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Sadaqallahu al-azim. Ayat ni orang Melayu semua hafal. Sebab apa? Ayat ni ayat apa tuan-tuan? Ayat tahlil. Ha, kalau kita pandai baca ayat ni boleh makan. Tak pandai baca tak boleh makan. Orang Melayu ayat tahlil dia hafal. Lain dia ayat tahlil dia tak hafal. Ya tuan-tuan. Ni ayat tahlil. Budak pun hafal, orang tua pun hafal. Tak ada masalah, untung juga tuan-tuan ni. Ada tahlil menyebabkan sebahagian dari masyarakat kita yang malas hafal Quran, bolehlah hafal sikit-sikit. Tapi tuan-tuan, pernah tak kita melihat, kita merenung apakah maksud ayat yang kita bacakan tadi? Allah menyatakan antara watak orang-orang bertakwa kepada Allah. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaik. Orang-orang yang bertakwa itu adalah orang yang beriman dengan Al-Quran, kitab yang diturunkan kepada engkau wahai Muhammad. Wa ma unzila min qablik. Dan mereka juga beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan terdahulu kepada rasul-rasul yang terdahulu. Mereka beriman dengan Taurat, Injil dan juga Zabur yang diturunkan kepada rasul-rasul yang terdahulu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka beriman adanya suhuf-suhuf yang diturunkan kepada Ibrahim dan beriman dengan suhuf yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Ya tuan-tuan, ini kena yakin semua kitab itu adalah daripada Allah Ta'ala yang diturunkan sebagai pedoman kepada umat-umat Nabi yang terdahulu. Tapi kita yakin bahawasanya Al-Quran adalah kitab penutup yang bila turun sahaja Al-Quranul Karim, kitab-kitab Nabi terdahulu sudah pun dimansuhkan penggunaannya. Siapa yang hidup selepas daripada Quran diturunkan, dia mesti tinggal kitab lain. Dia kena beriman kitab tu memang daripada Allah, tapi sudah dimansuhkan. Dia kena ikut Al-Quranul Karim yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka itu yakin dengan akhirat. Ni watak orang beriman. Ni watak orang yang namanya mukmin, muslim di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, dalam ayat ni Allah bagi tahu ni kewajipan. Kita ni tuan-tuan berbeza dengan orang ahli kitab. Dengan orang musyrikin, kat mana beza dia? Ahlul kitab, bila dibaca ke ayat suci Al-Quran kepada mereka, mereka masih tak nak ikut Quran. Orang Yahudi, mereka tahu Quran benar daripada Allah. Mereka kenal Nabi Muhammad Rasulullah. Alladzina atainahumul kitab, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah kata orang-orang yang diturunkan kitab sebelum daripada kamu, yakni Yahudi dan Nasrani, mereka kenal Nabi Muhammad macam kenal anak mereka sendiri. Tuan-tuan, mereka ni kenal Nabi sebab dia baca sifat Nabi, ciri Nabi, ajaran Nabi. Tengok Nabi terus dia kenal. Ini Muhammad ni, bukan orang lain ni. Syaitan tak boleh tipu, tak boleh merupakan diri seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan, bila Nabi baca Quran, mereka tak yakin dengan Quran. Bukan mereka tak tahu Quran benar daripada Allah. Bukan mereka tak tahu Quran itu adalah daripada wahyu yang diturunkan oleh Allah untuk disampaikan oleh Nabi Muhammad. Tapi kedegilan mereka, mereka tak nak beriman. Itu ahli kitab.
Begitulah tuan-tuan, Puak Abu Lahab and Company. Ya tuan-tuan, kalau ikut logik akal, orang Melayu dengan Abu Lahab, lagi patut Abu Lahab beriman. Sebab Abu Lahab dia faham sebiji-sebiji. Abu Lahab tak perlu kitab tafsir, tuan-tuan, nak faham ayat Quran. Sebab tu bahasa dia. Ya Abu Lahab bila dengar ceramah pula, bukan daripada Ustaz Ghazali Omar. Yang ceramah ke Abu Lahab, Nabi Muhammad sendiri. Orang yang paling hebat berceramah dalam dunia ni tuan-tuan adalah Nabi Muhammad. Sebab tu dia dipilih jadi Rasul. Jangan pula kita nak perasan, oh kita hebat, kita pandai ceramah, kita bijak pidato dan sebagainya. Kita ni kenapa tak dipilih jadi wali pun? Sebab tuan-tuan, kita punya kualiti belakang. Ya tuan-tuan, Nabi Muhammad adalah orang paling baik akhlak. Nabi Muhammad adalah orang yang paling tenang dan sabar. Nabi Muhammad adalah orang paling bijak menyampaikan ilmu agama Allah. Itu sifat yang patut ada kat Nabi, tabligh. Ya tuan-tuan, kita hafal sifat Nabi. Ya, sifat Nabi Muhammad antara lain fatanah, bijaksana. Ya, fatanah dalam segala hal. Ya, Nabi Muhammad ini tabligh. Ya, Nabi Muhammad itu ada amanah. Ya tuan-tuan, antara sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sifat tabligh ni makna penyampai. Penyampai. Nabi Muhammad adalah penyampai terbaik. Kalau Nabi cakap, tuan-tuan, orang akan terpesona dengan ucapan Nabi. Nabi baca Quran, dia yang terbaik. Takkan Nabi baca Quran tak sedap? Takkan Nabi Muhammad terima wahyu Allah pilih tak sedap sekali baca Quran? Tentulah Nabi Muhammad orang paling sedap. Ya tuan-tuan, baca Quran, bila orang dengar bacaan Nabi terpukau, terpesona manusia. Tapi itu pun pelik. Abu Lahab tahu Quran dibaca oleh Nabi. Abu Lahab faham Quran, tiba-tiba dia tak boleh beriman, kan pelik. Ini tuan-tuan maknanya kekufuran. Lepas tu jangan jadi macam Abu Lahab. Jangan tiru macam Abu Jahal. Jangan tiru macam abu-abu yang seerti dan sezaman dengan mereka, yang tak guna belaka. Ya, ada abu-abu yang tak guna, ada abu yang berguna. Macam Abu Bakar, saya kena tiru macam Abu Bakar As-Siddiq. Ya tuan-tuan, Abu Bakar dia dengar ayat Quran tak mesti banyak. Tuan-tuan, Abu Bakar ni Nabi baca kat dia, Iqra' bismi rabbikal ladhi khalaq, ayat 1 sampai ayat 5 je. Ya tuan-tuan, balik declare kata dia Rasul, Abu Bakar terus beriman. Tak mesti syarah panjang-panjang. Sebab Abu Bakar kenal Nabi Muhammad, dia tahu ni ayat Allah Subhanahu wa taala. Ali, Nabi tak payah ceramah kat dia panjang-panjang, baca ayat Quran sikit terus dia beriman. Ya tuan-tuan, Osman tak perlu ceramah panjang-panjang dia beriman. Itulah tuan-tuan sifat mukmin yang sejati. Sebab itu tuan-tuan, kewajipan kita yang pertama terhadap Quran kena beriman. Tuan-tuan, mari kita muhasabah. Apakah yang perlu kita imani? Yang kata beriman ni tuan-tuan makna yakin. Dalam hati kita tiada sebarang keraguan. Zalikal kitabu la raiba fih. Allah menyatakan Quran itu satu panduan yang tiada keraguan padanya. Pada Quran tu kamu tak boleh syak, pada hati kita pun tak boleh ragu-ragu lagi. Terima Quran itu sepenuh 100%. Jangan pula kata boleh ke Quran ni kita terima, boleh ke kita yakin dengan Quran, betul ke Quran ni daripada Allah Ta'ala, betul ke kalam Allah. Ini tuan-tuan bukan orang beriman. Orang-orang yang ragu-ragu pada kebenaran Al-Quran bukan orang beriman. Lepas tu tuan-tuan mari kita buat senarai semak. Ya tuan-tuan, apakah yang dikatakan beriman dengan Quran? Beriman dengan Quran ni tuan-tuan, yang pertama kita kena yakin Quran adalah kalam Allah yang sebenar-benarnya. Jangan jadi macam puak-puak musyrikin. Mereka canang di merata tempat bahawa Quran kalam Muhammad. Oh, dia kata Muhammad sekarang dah jadi sastrawan. Muhammad dah pandai buat syair dah. Muhammad dah pandai karang-karang dah. Maka orang-orang terpelok, orang-orang yang tukang canang ni. Sejak bila kamu tahu Muhammad tu buat syair? Kamu kan tahu beza antara syair dengan cakap-cakap orang ramai dengan cakap-cakap yang dicakapkan oleh Nabi Muhammad, yang dibacakan oleh Nabi Muhammad ni tak sama dengan mana-mana syair yang pernah dikumandangkan di tengah khalayak oleh masyarakat Arab. Akhirnya tuan-tuan terpelakan kepada orang-orang yang mencanang ini tuan-tuan, makin bertambah sampai akhirnya jadi diam. Puak-puak ni dia tak berani kata lagi lah Nabi Muhammad ni reka cipta sendiri. Jadi tuan-tuan kita kena yakin lebih daripada sesiapa pun, Quran kalam Allah. Ayat daripada alif lam mim sampailah kepada ayat yang terakhir dalam Al-Quran, semua tu kalam Allah.
bukan ucapan Nabi Muhammad, ya bukan tambahan ulama, ya bukan reka cipta dan sebagainya. Ini satu perkara yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan, lepas kita yakin ayat itu daripada Allah, kita juga kena yakin bahawa isi kandungannya juga daripada Allah. Bukan ayat saja daripada Allah, isi kandungan Quran itu juga adalah benar. Ya tuan-tuan, tiada berlaku sebarang pertambahan atau pengurangan ataupun tuan-tuan penyelewengan. Sebagaimana kata Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah kata kami yang turunkan Quran dan kami juga yang akan memelihara Al-Quran. Kita kena yakin tuan-tuan, Quran ini tiada berlaku sebarang pertambahan. Quran itu kandungannya tepat, kandungannya benar, sebenar-benar daripada Allah. Isi kandungan tu seluruhnya, sama ada dalam bab akidah, sama ada dalam bab ahkam, hukum hakam, sama ada hukum jinayat, sama ada hukum muamalat, sama ada hukum ibadat, tak kiralah munakahat ke apa hukum, semuanya kandungannya adalah benar-benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ya tuan-tuan kena yakin ayat-ayat Quran ni sebenarnya mukjizat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa makna mukjizat? Mukjizat ni maknanya satu benda yang hebat yang mengalahkan cabaran. Bahasa Arab mukjiz, yang melemahkan cabaran. Quran tuan-tuan mencabar kepada orang yang nak lawan Quran. Orang tak percaya Quran ni, orang sastrawan-sastrawan. Allah Taala turun ke ayat Quran, wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waqudu an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin sadaqallahu al-azim. Allah cabar, Allah kata kalau kamu ragu-ragu, kalau kamu tak berapa yakin. Ini Allah cabar tuan-tuan orang Arab. Orang Melayu tak usah rasa hebatlah, Arab pun tak boleh buat. Arab yang pakar-pakar bahasa, sastrawan-sastrawan. Allah kata kalau kamu tak berapa percaya, tak berapa yakin ini ayat Allah Ta'ala, kamu rasa ragu-ragu, faktu bisuratim min mislih. Kamu cubalah try buat satu surah macam Quran. Ambil surah mana-mana try. Tak boleh panjang, pendek. Cari surah yang pendek sekali, try buat macam ayat Quran. Cuba buat. Allah Ta'ala kata, wad'u syuhada'akum. Panggil siapa-siapa yang kamu nak anggap boleh tolong kamu. Panggil pembantu-pembantu kamu. Kalau pakai bahasa Arab Quraisy tak cukup, panggil pakai bahasa Arab Syria pula. Panggil Yaman pula. Panggil mana lagi Arab mana yang pandai sastra, panggil, panggil. Allah kata, Allah cabar, wad'u syuhada'akum min dunillah, lain daripada Allah, panggillah siapa pun. Iblis boleh. Orang Melayu tak boleh pakai lah, mana reti bahasa Arab sangat. Tahu sikit-sikit je lah kita ni. Panggil orang Arab mana yang kamu rasa pandai, yang sastrawan Arab, panggil, panggil. Tukang syair ke apa semua, panggil semua. Tapi Allah kata apa? Wa illam taf'alu, kalau kamu tak boleh buat, walan taf'alu, sebenarnya kamu memang tak boleh buat pun. Allah dah bagi jawapan dah, kamu tak boleh buat dan memang kamu takkan boleh buat. Fattaqun narallati waquduhan nasu wal hijarah. Takutlah ya. Allah kata takut. Takut ni aku nak bagi tahu, kata Allah, takut kepada neraka yang aku sediakan. Allah Taala kata waquduhan nasu wal hijarah, yang aku sediakan dalam neraka itu, yang bahan bakar yang menyemarakkan api neraka tu siapa dia? Iaitu manusia yang terbakar tu sendiri. Dan juga tuan-tuan, batu-batu yang terbakar. Batu boleh terbakar. Bayangkan dahsyat tak dahsyatnya tuan-tuan neraka ni. Waquduhan nasu wal hijarah. Batu jadi terbakar. Tuan-tuan, kalau kayu terbakar okeylah. Kalau tuan-tuan kayu terbakar, rumah terbakar, tuan-tuan, kalau apa baju terbakar okeylah, jerami terbakar okeylah. Allah nak bagi bayangan panahnya tuan-tuan. Allah bagi tahu batu yang duduk dalam neraka pun turut terbakar. Untuk siapa? Untuk orang yang kafir, yakni orang tak nak beriman dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ya tuan-tuan, zaman Nabi dulu pernah ada puak-puak ni try nak lawan. Diceritakan dalam kitab-kitab tafsir bagaimana orang yang nama dia Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ni tuan-tuan, lepas Nabi wafat dia declare dia nabi palsu.
Ya tuan-tuan, lepas Nabi Muhammad wafat, dia isyarat dia Nabi palsu. Dia Nabi. Sebab apa? Dia pun terima wahyu macam Rasulullah juga. Ya, ada satu cerita. Ya tuan-tuan, seorang sahabat Nabi nama dia Amru Al-As. Dia kata masa tu turun surah Al-Kausar. Masa tu aku tak Islam lagi, kata Amru. Aku pi tempat tempat Musailamatul Kazzab. Musailamah ni tuan-tuan, dia punya kampung dia Bi'rul Yamamah. Ha, kampung dia. Ya tuan-tuan, dia jadi ketua dekat kampung tu. Dia jadi ketua. Tuan-tuan, Amru Al-As lalu kat kampung tu. Kemudian sembang-sembang dia jumpalah dengan Musailamah ni, member lama dia. Bila jumpa, ya, Musailamah tanya, "Wahai Amru, kamu datang daripada Mekah ni, cuba cerita sikit kepada aku. Dengar cerita ada Rasul turun kat sana. Rasul tu ada surah-surah terbaru ke?" Kata, "Wahyu turun kat dia." Kata Amru Al-As, "Ada. Aku tadi orang bagi tahu surah terkini yang turun dekat Muhammad ialah inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Ha, ini adalah surah yang diturun dekat Nabi Muhammad. Musailamah buat dia menjak, lepas tu dia kata, "Eh, aku pun turun juga satu surah macam tu." Baru je turun, malaikat Jibril turun kat aku. Ya tuan-tuan, "Inna a'tainakal kautsar ni, sesungguhnya kami telah turunkan kepada kamu wahai Muhammad satu nikmat yang banyak." Kausar ni tuan-tuan, Abdullah bin Abbas kata dua makna. Satu maknanya nikmat al-ghafirah, nikmat yang banyak. Satu lagi kolam kausar di padang mahsyar. Ada dua makna. Ya tuan-tuan, dua makna. "Fasalli li rabbika wanhar." Hendaklah kamu solat sembah Allah Taala dan buatlah ibadat korban. "Inna syani'aka huwal abtar." Kerana musuh-musuh kamu yang mengejek-ngejek kamu, mereka akan pupus sebutan keturunan mereka. Yang orang ejek Nabi Muhammad, ayat ni turun sebab orang ejek Nabi Muhammad, anak laki-laki mati belaka. Orang buat olok-olok. Ya tuan-tuan, orang kafir ni dia tak kira dah kecaman peribadi ke apa semua, dia tak kisah dah. Dia apa yang berlaku dekat Nabi, dia jadikan bahan kempen untuk jadikan orang membenci Nabi Muhammad. Dia kata apa? Tengok Muhammad tu kata Tuhan sayang kat dia. Tiba-tiba anak laki-laki mati seorang-seorang. Dia kata tak apa, lama dia mati sekali. Habislah orang tak ingat dia, dah lah anak tak ada. Orang perli tuan-tuan. Orang olok-olok Nabi Muhammad. Nabi sedih anak dia Ibrahim meninggal tuan-tuan. Anak Nabi meninggal, maka orang olok-olok Nabi Muhammad. Dia kata, habislah, pupuslah keturunan. Anak jantan mati seorang-seorang, tak ada dah. Ya tuan-tuan, ini orang perli. Allah turunkan ayat bahawa orang yang olok-olok Nabi inilah yang akan pupus keturunan. Inilah orang tak sebut nama dia. Tuan-tuan sungguh, orang jahat ni siapa nak bubuh nama orang jahat kat anak dia? Tuan-tuan pernah tak teringat terlintas nak letak nama anak tuan-tuan Abu Lahab? Tuan-tuan kan, sebab nama dalam Quran, kita pun teringat, anak aku ni seorang hab nombor sulung, sulung aku nak bagi nama Abu Lahab. Hab nombor dua aku nak bagi nama Fir'aun. Hab nombor tiga aku nak bagi nama Haman. Hab nombor empat aku nak bagi Qarun. Ada tuan-tuan nak buat. Hab nombor lima sebab aku nak pergi jahat sikit, aku nak bagi nama Iblis. Tuan-tuan, na'udzubillah. Adakah tuan-tuan orang nak bagi macam tu? Orang jahat pun tak nak. Cuba tuan-tuan tengok pak keluar masuk penjara. Bapak keluar masuk penjara, anak nama Muhammad. Oh tuan-tuan, bapak ketua penyamun. Ada satu ketua penyamun tuan-tuan dulu dia masuk penjara sebab rogol orang. Mat apa tuan nama, mat apa di Kedah dulu tuan-tuan masuk sok khabar. Mak air kebau tuan-tuan kan. Mak air kebau ni anak dia mengaji sekolah agama. Anak dia sekolah agama, mak air kebau ni tuan-tuan. Dia ni masuk penjara sebab rogol orang. Satu hari kawan saya mengaji sekelas dengan anak dia. Dia kata satu hari mak ayah kebawah mai tengok anak dia. Bila mai tengok anak dia tuan-tuan, dia bagi tazkirah kat budak-budak ni. Sambil peluk anak mai bagi duit, dia kata, "Ai hampa semua mengaji elok-elok nah. Mengaji elok-elok sekolah Arab ni, jadi ustaz, jangan jadi macam pak cik jahat." Oh tuan-tuan kan. Dia boleh bagi tazkirah. Anak dia tak bubuh nama Iblis bin Syaitan bin mak ayah kebawah, tak ada tuan-tuan. Dia buh nama anak tu nama-nama cantik, nama soleh-soleh tuan-tuan kan. Tuan-tuan, nama baik-baik belaka. Dia tak mau bubuh nama orang jahat. Allah bagi tahu dah bahawa musuh Nabi Muhammad yang akan pupus hilang sebutan nama dia. Ya tuan-tuan, jadi nak rekah cerita, saya nak cerita tadi bagaimana nama dia Musailamah ni, dia pun buat dia buat macam nurun tu. Dia kata dah surah, satu surah malaikat turun. Apa dia surah dia? Dia pun baca, "Inna a'tainaka tufaha." Sesungguhnya kami telah memberikan kepada kamu sebiji buah apple.
Ayat dia tu tuan-tuan. Arak gelap berguling tuan-tuan kan. Fasalli li rabbika wartaha. Hendaklah kamu sembahyang, lepas sembahyang rehat-rehatlah. Inna chani'aka huwal ajlin natakh. Sebab musuh kamu tu macam anak-anak lembu, anak lembu kan baru duk menanduk menguak gitu lebih kurangnya. Tuan-tuan, maka Amru al-As kata, ya Musailamah innaka la ta'lam annaka kazzab. Hai Musailamah, kamu pun tahu kamu pembohong besar. Tuan-tuan, masa tu Amru tak masuk Islam lagi, tapi dia boleh kata Musailamah hang ni pembohong besar sungguh. Hang pun tahu kata hang pembohong besar, jangan kata kami. Tuan-tuan, cabaran ini tak boleh disaut oleh orang Arab. Dia tuan-tuan kena yakin Quran ini mukjizat. Ya mukjizat, satu kata kalam Allah yang mukjizat. Kemudian tuan-tuan, kita kena yakin lagi pada isi Quran tu syumul lengkap. Ha, kena yakin sebab Allah kata apa, ma farratna fil kitabi min syai. Aku tak tinggal dalam Quran ni daripada sikit benda pun kata Allah. Apa yang manusia perlu dalam kehidupan, Allah tinggalkan semua ada dalam Quran. Tuan-tuan nak cari apa? Kata Abu Bakar As-Siddiq, kalau nak cari benda kecil macam jarum hilang pun tuan-tuan ada dalam Quran. Ni kena yakin. Ada orang kata, betul ke ustaz? Buat roti canai tak ada dalam Quran? Boleh tuan-tuan. Ada orang nak cari bab buat roti canai. Ada. Ada satu tok guru tuan-tuan. Orang tanya dia, lawyer buruk. Ada dia ayat ustaz, dia kata belajar buat roti canai ada tak dalam Quran? Ada tok guru tu kata ada. Kalau ada, buat mai. Bawa ayat dia. Ayat dia bukanlah ayat panduan secara detail, tapi panduan umum. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Quran menyatakan hendaklah kamu tanya kepada ahli, ahli zikri ni alim ulama, orang ada kepakaran kalau kamu tak pandai. Kalau kamu tu bodoh nak buat roti canai, pergi cari tok guru dia mamak roti canai. Ha, itulah ahli zikri roti canai. Ha, tuan-tuan kat orang perempuan tak reti buat kuih tart. Ada taklah Quran bagaimana ajaran suruh pergi mengaji buat kuih tart dah? Fas'alu ahla zikri. Hendaklah kamu tanya orang ahli kuih tart kalau kamu tak pandai. Ada tak ahli? Kalau kamu tak reti baca Quran, ada tak dalil dia? Ada. Fas'alu ahla zikri. Itu contohlah Quran ni dia buat dalil cara umum lah. Kalau dia buat semua detail Quran ni contoh jadi berapa ratus juzuk. Jadi berkajang-kajang, jadi perkeliling-perkeliling pula. Allah turunkan secara umum. Kalau kita nak jadi pandai, Allah turun ayat apa nak bagi pandai? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha Pencipta. Ya tuan-tuan, ayat ni ayat sains. Ayat ni ayat suruh mengaji, ayat ni suruh baca, baca. Baca dengan nama Pencipta, dengan nama Allah yang Maha Pencipta. Baca ni ada dua, satu baca yang dah ditulis, satu baca dengan tengok, merenung-renung. Ini tuan-tuan alam, maka kita akan dapat banyak ilmu baca. Sebab itu tuan-tuan, kajian-kajian ni siapa suruh? Allah suruh. Dalam Quran banyak ayat yang cerita tentang alam, yang cerita tentang kejadian-kejadian alam, makhluk dan sebagainya, yang kita kena renung dan kita kena cari. Dia tuan-tuan kena yakin Quran tu syumul dan isi kandungannya itu relevan, sesuai untuk sepanjang zaman. Ya tuan-tuan, semua waktu dan ketika. Yang ni tuan-tuan kena yakin. Ni masalah besar umat Islam di akhir zaman. Dia kata Quran ni yang sesuai baca semualah ayat, ayat semua semua sesuai baca. Tapi dia kata yang hukum tak apa sesuai untuk Malaysia masyarakat majmuk. Astagfirullahalazim. Inilah tuan-tuan jalan paling ringkas menyebabkan jadi sesat. Menyebabkan manusia ni jadi samsing dengan Quran, dengan Allah, dengan Allah Taala ni. Dia kata ayat Quran tu relevan hanya pada juzuk-juzuk yang tertentu sahaja. Tak semua, saya tak boleh pakai semua ayat Quran ni, tak boleh pakai semua hukum Quran ni. Astagfirullahalazim. Ini jalan paling mudah untuk keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Kita kadang-kadang tuan-tuan, ni orang Melayu lah. Ya tuan-tuan orang Melayu. Kadang-kadang nak baca Quran pun dia katakan semua majlis sesuai baca Quran. Kita ni ustaz, kalau ada orang mati kita bacalah Quran. Ni majlis orang hidup tu sah baca Quran. Oh tuan-tuan, ada kadang-kadang manusia ni, eh ustaz takkan nak baca Quran ni tengah khalayak ramai ni, ustaz nak baca Quran, nak ceramah guna bahasa Quran, ayat Quran, ustaz pergi surau lah ustaz. Ini tempat orang jogging, ini stadium ustaz, semua pakai seluar pendek belakang. Oh tuan-tuan, tuan-tuan, kalau Nabi baca Quran dulu tuan-tuan, di tengah khalayak masyarakat, masyarakat pelik. Sebab apa? Eh Muhammad ni pelik main baca Quran kat kami. Masyarakat yang sembah berhala, masyarakat yang jahat, patut pergi baca Quran kat orang baik. Tu anggapan masyarakat kita. Tuan-tuan, lagi jahat seseorang tu, lagilah patut kita baca Quran kat dia.
Ya tuan-tuan, ya, tapi kita pelik kalau baca Quran di pasar-pasar minta sedekah. Tuan-tuan, tu yang payah ni. Ya tuan-tuan, kalau orang pasang Quran dekat pejabat, orang rasa pelik. Aboy, dia kata kat pejabat jangan pasang Quran. Kat pejabat ni pasang lagu dangdut baru betul. Dia kata tuan-tuan ni, dia rasa tak relevan pasang Quran tu pelik. Dalam kereta jangan pasang Quran, dia kata. Dalam kereta kena pasang lagu rock baru tak mengantuk. Kan? Let's rock tuan-tuan kan. I want to rock, I want to rock tuan-tuan kan. Tu dalam kereta. Bila nak pasang Quran? Kat masjid. Waktu mana? Waktu sebelum masuk waktu. Itu pun tuan-tuan, kadang-kadang setengah-setengah tok siok dia main pasang, dia pun tak tidur ke tak mana, wallahualam. Tiba-tiba sampai pukul 6:30 dia tidur tak bangun, Quran duk jalan tuan-tuan, duk pasang, tak ada orang azan. Itu jadi masalah. Sebab kita selalu beranggapan Quran ni hanya sesuai dipasang waktu pagi, waktu orang tengah tidur. Ya, waktu orang jaga tak sesuai pasang Quran. Ni payah ni. Patutnya Quran ini kita kena faham dia relevan dulu, kini dan selamanya. Untuk siapa sahaja. Quran adalah ayat Allah yang diturunkan untuk manusia di mana-mana. Baik tuan-tuan. Dan saya nak sebut lagi yang kata kewajipan kita dalam bab beriman ni. Kita kena yakin bahawa Quran ini mengandungi hukum hakam yang syumul dan lengkap daripada Allah. Yakin dalam Quran ni tuan-tuan, apa juga hukum ada dalam Quran yang semuanya boleh memandu manusia mendapat kebaikan hidup dunia dan akhirat. Dan hukum-hukumnya ini relevan sesuai sepanjang zaman. Ya tuan-tuan, di segenap waktu dan ketika yang boleh dijadikan sebagai pedoman dan panduan. Dan tidak ada hukum ciptaan manusia yang dapat menggantikan hukum Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, sekarang jadi masalah dalam negara umat Islam. Macam-macam masalah, apa pasal? Antara sebab dia ialah kita ambil hukum ciptaan manusia, kita gantikan hukum Allah Ta'ala. Ya tuan-tuan, contoh saya nak bawa contoh negara kita. Jumlah anak luar nikah dah berapa dah? Hari itu dalam parlimen, orang tanya. Jawapan daripada Timbalan Menteri Pembangunan Wanita dan Masyarakat, dia jawab, takat sekarang daripada 2008 sampai 2010, jumlah anak luar nikah mencecah 152,182 orang. Tuan-tuan tengok, tu baru anak. Belum hak berzina lagi. Belum lanang dengan wedok yang berzina. Baru anak dia. Hasil daripada zina, anak tak sah taraf yang berdaftar dengan Jabatan Pendaftaran Negara. Dia kata 2008 sampai 2010, 152,182 orang. Berapa tuan-tuan hak berzina jantan betina? Artinya kali dua. Kali dua, 152. Jadi tuan-tuan, 304. 182, 364. Na'udzubillahiminzalik. Jumlah yang rasmi, ini rasmi, angka rasmi yang ditunjukkan oleh Jabatan Pembangunan Wanita ni sungguh menakutkan. Anak luar nikah, kalau itulah gayanya, kita sedang berada dalam keadaan yang tuan-tuan, yang memungkinkan dibalakan oleh Allah dengan bala yang dahsyat. Kalau tuan-tuan tanya apa bala dia saat ni, bala lah ni. Bala tuan-tuan, anak tak sah taraf banyak, bala. Anak kita nak nikah dengan siapa tuan-tuan akan datang? Mai malam pertama, mana wali dia? Mak dia kata, mana ada wali, kuali ada. Tuan-tuan kata, kuali ada. Mana ada wali, apa pasal tak ada wali? Sungguh tuan-tuan, ada budak yang nak didaftarkan sekarang, nama bapak dah tak ada dah. Sebab apa? Yang mendaftar tu mak yang tak kahwin. Dia daftar anak aja. Namanya beda. Binti tak ada. Tak ada binti dah. Apa sebab ada binti? Bapak tak ada tuan-tuan. Tak kenal bapak dia siapa. Ya tuan-tuan, na'udzubillahi min zalik. Ni satu masalah yang cukup mencemaskan. Tu baru cerita tentang bab anak luar nikah. Belum cerita bab lain lagi. Masalah sosial yang sangat sian. Orang Jawa kata sosial sangat sian. Yang melanda masyarakat yang begitu serius tuan-tuan. Masalah samun. Sekarang ni tuan-tuan, orang perempuan dah tak boleh duduk di luar, takut. Sebab apa? Ada orang boleh datang rumah, boleh rogol ambil gambar tuan-tuan. Dan berbagai-bagai lagi berlaku dalam masyarakat. Hari-hari berlakunya jenayah-jenayah yang sungguh serius yang berlaku kepada manusia. Akibat daripada manusia mengabaikan hukum dan peraturan Allah Ta'ala. Ya, tak ada hukum boleh ganti hukum Islam ni tuan-tuan. Tak boleh. Hukum ciptaan manusia bijak macam mana pun profesor buat, profesor tak cerdik dibandingkan dengan Allah. Ya tuan-tuan, di barat profesor-profesor buat kajian, masalah gejala sosial, dia cadanglah apa benda pun tak boleh settle. Tak boleh selesai sebab tak pegang dengan syariat Allah Ta'ala. Ini tuan-tuan, kita kena perjuangkan.
Kita kena perjuang. Setiap orang baca Quran, dia mesti tak redha hukum manusia ganti hukum Allah Ta'ala. Setiap yang baca Quran, dia kena impikan satu masa aku mesti pastikan ayat yang aku baca ini menjadi realiti, bukan fantasi. Tuan-tuan, saya pelik orang boleh baca ayat Quran, dia tak nak hukum Quran, pelik. Baca surah Al-Ma'idah, buat lagu bukan main sedap lagi. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Ni tuan-tuan naik orang. Oi, nak tarik ingat senang ke tuan-tuan? Nak naik ni, nak jadi Johan. Saya tak boleh bertani, suara pecah tuan-tuan sebab selalu ceramah kan. Oh, nak tarik lagu tuan-tuan, ya Allah. Ni naik orat ni, naik orat sini, naik orat ni sini. Apa makna ayat dia baca? Siapa yang tak laksana hukum Allah, itulah tanda orang kafir. Siapa yang tak laksana hukum Allah, itulah tanda-tanda orang kafir. Na'udzubillahi min zalik. Cuma ulama tafsir kata, kalau siapa yang tak laksana hukum Allah, dia engkar, dia kata hukum tak relevan, baru kafir. Tapi kalau dia kata relevan, boleh, tapi tak nak buat saja, itu fasik. Itu fasik. Ya tuan-tuan, tiba-tiba dia lepas baca Quran, dia kata, hukum Islam tak apa boleh pakai di Malaysia kita, orang ramai masyarakat majmuk. Hak baca Quran, hak tak baca tak usah kira lah. Ha tuan-tuan, lagi teruk. Tuan-tuan, na'udzubillahi min zalik. Ini keyakinan. Kita kena nak tuan-tuan, ayat-ayat Quran yang kita baca, yang kita kumandangkan ini dijadikan realiti dalam kehidupan. Ya tuan-tuan, banyak ayat Quran yang kita tak jadikan realiti. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah Ta'ala halalkan jual beli, Allah haramkan riba. Adakah riba itu sudah haram tuan-tuan? Tak haram. Riba sudah makin mencengkam ekonomi negara umat Islam. Ya tuan-tuan, innama al-khamru wal-maisir wal-ansabu wal-azlamu rijs. Arak judi bertenun nasib, semua keji, kotor, kerja syaitan belaka. Kita lalu tuan-tuan sepanjang bandar-bandar 4 nombor ekor. Kita lalu bandar-bandar besar, ada di sana Carlsberg. Ada di sana tuan-tuan jenis tak yang gelete yang nelede. Ya tuan-tuan ada. Ya, kita tengok Carlsberg ada tuan-tuan, cak anjing bodoh Tiger. Malahan orang berlumba-lumba nak jadi juara Piala Tiger. Tuan-tuan kan. Ni di dada-dada pemain bola gambar Tiger beer. Tuan-tuan, na'udzubillahi min zalik. Kita masuk kedai 7-Eleven, tepi-tepi tu ada root beer, ada beer-beer. Saya tak tahu lah apa beer-beer tuan-tuan, singa beer kau tak tahu apa benda beer-beer tuan-tuan kan. Penuh dalam negara yang mengaku sebagai negara Islam. Banyak masyarakat boleh teguk minuman keras ini di mana-mana. Na'udzubillahi min zalik. Habis kita duk baca ayat Quran tadi. Orang perempuan baca ayat Quran surah An-Nur. Oh, baca cerita bagaimana ya tuan-tuan hukum-hukum tutup aurat. Ya tuan-tuan ya. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Katakanlah kepada wanita yang beriman mukminat ya, bahawasanya labuhkanlah tudung mereka dan jangan mereka dedahkan perhiasan mereka kecuali kepada orang-orang yang dibenarkan. Yang dibenarkan atau yang dibolehkan sahaja ya, perhiasan yang asal iaitu muka dengan tapak tangan saja boleh didedahkan. Ya tuan-tuan, ayat ni orang perempuan baca ramai. Tapi kadang-kadang lepas baca tengok bini dia keluar rumah rambut merebang-rebang macam putianak busuk sunal malam. Ya kadang-kadang qari tu baca ayat Quran ni, balik rumah bini baru balik Mekah je tuan-tuan. Kok kalau lambat lama dah balik Mekah, lain-lain baru balik Mekah. Masa kat Mekah tu ya Allah pakai tudung, pakai pundah lagi. Bila tanya, "Ai, Kak Hajah apa pasal balik sini tak pakai tudung?" Ai dia kata, "Kat Mekah Kak Hajah pakai tudung dah." Ha, masa tu pakai tudung boleh apa pasal balik Malaysia tak boleh? Dia kata kat Mekah kok pakai tudung takut tu Arab rogol. Kat sini tu Arab tak ada nak rogol, kok buka balik. Astagfirullahalazim tuan-tuan. Ada yang pelik lagi alasan.
Balik-balik Mekah orang tanya dia, "Eh, buka tudung dah balik Mekah." Eh, dia kata kat Mekah memang kena pakai tudung. Apa pasal kena pakai? Kat sana ribut pasir banyak, rambut kau ni kerinting, dia kata. Kalau masuk payah nak cuci, nak rebonding bukan senang kat sana, dia kata. Tak ada tempat selun-selun. Kau balik sini sebab kat rumah kau pun ada orang cuci rambut, dia kata. Dia kata, "Tuan, balik-balik sini terus buka aurat dah." Padahal suami dia membaca ayat berkaitan dengan aurat. Tuan-tuan, na'udzubillahi min zalik. Bila kita nak jadikan realiti, ni satu masalah. Dia, tuan-tuan, muslimin dan muslimat, hukum. Yang ni bila kita baca Quran, kena yakin. Hukum apa pun dalam Quran, ini hukum untuk kita. Yang akan mendatangkan kebaikan untuk kita. Baik, tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Seterusnya, kita kena yakin apa dia, tuan-tuan. Iaitu ayat Quran, Allah turunkan sebagai penawar dan syifa'. Kena yakin. Apa juga penyakit ada penawarnya. Dan salah satu rawatan yang diturunkan oleh Allah untuk kita adalah ayat suci Al-Quran. Dalam Quran Allah sebut, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Kami turunkan daripada Al-Quran yang menjadi penawar dan menjadi penawar dan penyembuh dan rahmat kepada orang-orang yang beriman. Tuan-tuan, Quran ni dia ada dua, tuan-tuan, penawar. Satu penawar bagi penyakit rohani dan satu penawar bagi penyakit jasmani. Kadang-kadang kita pelik-pelik, tuan-tuan, ya. Doktor kata tak ada harapan lah. Doktor kata tak ada harapan lah. Balik baca Yasin lah. Ha, balik-balik baca Yasin, bagi minum air Yasin apa semua. Tuan-tuan, cik pergi jumpa doktor, hilang dah penyakit. Boleh jadi. Ada tak orang yang macam tu? Ada. Ramai orang yang macam tu, kan, tuan-tuan. Doktor kata tak ada harapan dah. Tiba-tiba bila dia pergi jumpa ustaz-ustaz dan sebagainya yang bagi, yang baca doa. Eh, saya, tuan-tuan, ada anak saya seorang. Tarik. Anak saya tarik, tuan-tuan. Pergi jumpa doktor, dia kata tak boleh buat apa dah. Ustaz kena biar gitu je lah. Bagi ambil air batu, letak atas kepala apa semua, itu je lah, kan. Jadi, tuan-tuan, saya jumpa dengan Pak Mentua Dr. Harundin. Kebetulan anak saya tarik tu, saya ada dekat Perlis. Orang ajak saya pergi rumah Pak Mentua Dr. Harundin. Pergi-pergi, tuan-tuan, dia baca ayat. Dia baca pada air dan dia baca tiup pada kepala anak saya. Dia baca senang je, tuan-tuan, wirid lepas sembahyang. Anak saya kata, "Boh, apa boleh baca? Ha, macam Tok Wan tadi baca." Tapi itulah, tuan-tuan, makbul bukan duduk di kita. Makbul duduk di Allah Ta'ala. Kan kita tak nak baca wirid, maksurat apa semua, tiup kepala anak, tuan-tuan. Tapi makbul Allah letakkan bila Tok Wan ni baca. Ya, dia baca-baca tu, dia kata, "Tak apa dah, tak apa dah, tak apa." Dia ambil air ni, tuan-tuan, dia sapu kepala anak saya. Alhamdulillah, dua kali saya jumpa dengan dia, sembuh. Siapa bagi sembuh? Allah. Tapi melalui perantaraan tadi ni, Quran yang dibaca oleh Tok Wan tadi. Ya, Quran, bukan Tok Wan tu penyembuh. Ya, tuan-tuan, dia hanya jadi penyebab, tuan-tuan. Yang menentukan sebab itu berlaku adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini contoh berlaku banyak dalam kehidupan kita. Tuan-tuan, saya nak sebutnya, tuan-tuan, Quran ini juga menjadi penawar kepada penyakit dalaman. Ya, tuan-tuan, satu hari Nabi SAW menceritakan kepada sahabat-sahabat, "Ala wa innal qalba latasda' kama yasda'ul hadid." Nabi kata, ingat bahawa hati kamu berkarat seperti mana besi berkarat. Ya, tuan-tuan, kita ni dengan sebab dosa yang kita tengok, dengan sebab dosa yang kita cakap, dosa yang kita dengar, dosa yang kita lihat, dosa yang kita buat, Allah titikkan titik hitam pada hati kita. Sekarang ni, tuan-tuan, zaman akhir zaman, zaman orang buat dosa rasa seronok. Hari-hari tulis langsak kabar fitnah orang, dia rasa seronok. Hari-hari ambil gambar bogel orang, bubuh dalam tu. Ha, kan? Bubuh dalam tu, suruh budak-budak tengok. Budak-budak pun kata, ada setengah orang pelik, tuan-tuan. Kempen makan aiskrim buat depan rumah orang. Kan, bagi aiskrim suruh jilat. Jilat aiskrim jangan dalam tandas. Oh, apa punya kempen gila ni, tuan-tuan, kan? Ada yang kempen goyang punggung depan rumah orang. Kalau budak-budak boleh sepak punggung, ni orang tua, tuan-tuan, kan? Orang tua kempen goyang punggung depan rumah orang. Ni semua kerja gila berlaku hari-hari ni. Dosa kerja-kerja ni, tuan-tuan. Nak fitnah orang, nak tuan-tuan dan sebagainya lah. Ni berlaku hari-hari orang buat macam-macam kerja-kerja yang macam ni. Berdosa. Jadi, tuan-tuan, dosa-dosa yang kita buat ni, kata Nabi SAW, akan menyebabkan hati kita dititik dengan titik-titik hitam. Sampai akhirnya, tuan-tuan, titik hitam menguasai, hati jadi karat. Tanda orang karat hati, tuan-tuan, apa tanda dia? Ya, tuan-tuan, mari kita tengok tanda orang karat hati. Tanda orang karat hati yang pertama sekali ialah orang tu tak ingat akhirat. Tanda.
Dah tua dah tuan-tuan. Maghrib-maghrib ni tuan-tuan. Patut orang tua penuh lah kat masjid. Orang muda pun patut datang masjid. Tapi orang tua lagi patut datang masjid. Sebab orang tua ni tuan-tuan, dia tanda-tanda kematian dah banyak dah. Dah tua-tua ni tuan-tuan, orang RTM orang panggil. Rehat tunggu mati. Ha, yang datang masjid ni biasanya golongan laki-laki geng RTM. Rehat tunggu mati. Golongan perempuan, golongan KWSP. Kumpulan wanita suami dah pencet. Oh tuan-tuan kan, dia datanglah masjid. Tuan-tuan kan, sebab dulu tak sempat, suami tak nak datang. Suami pencet baru sempat datang masjid. Yang tak datang masjid, golongan golf. Golongan golf, golongan orang lupa fardu. Ini puak ni memang tak datang masjid tuan-tuan. Kadang-kadang tua dia masuk dalam golongan golf lagi. Padahal ada tanda-tanda kematian di wajah dia. Tuan-tuan ada SMS, malaikat maut dah ada dah kat kita ni. Tuan-tuan mari saya nak ajak malam ni tuan-tuan tengok SMS short message malaikat maut. Apa short message malaikat maut kat kita? Ya Tok Guru, saya selalu buat pantun ni seloka. Dia kata apa? Bila mata dah kabur. Ha, tuan-tuan, tu short message lah tu kan. Mata kabur, tengok-tengok, eh tak apa nampak ayah ni lain macam. Mata kabur, message yang pertama. Kemudian yang kedua, uban terabuk. Tuan-tuan, tengok-tengok. Jangan ada orang tanya. Dia kata, ustaz, saya masalah. Uban terabuk tak ada masalah. Saya rambut gugur terus, dia katakan. Bukan kata uban terabuk, rambut gugur. Tuan-tuan, kan? Itu pun signal juga. Short message. Ya, tuan-tuan. Yang ketiga, tanda dia apa dia? Gigi mula gugur. Satu, satu, satu. Ya, kulit mula kenduk. Di rumah tuan-tuan tak boleh makan nasi, tak boleh makan benda keras, kena makan bubur tuan-tuan kan. Tu short message. Apa lagi tanda? Datang ke masjid dengar ceramah asyik tidur tuan-tuan kan. Berdengkur keluar air liur. Ha, itu tanda dia tuan-tuan kan. Baru 5 minit ustaz ceramah dia dah zikir kho kho tuan-tuan kan. Kalau huruf kho tu ada pahala, orang Melayu paling ramai dapat pahala. Hari Jumaat tuan-tuan khatib khutbah kat atas. Saya siapa suruh khatib naik atas? Tak tahu tuan-tuan, payah jauh sangat. Khatib jangan bagi tinggi sangat. Makmum tak nampak tuan-tuan. Lagi mudah dia tidur kan. Ha, orang Melayu ni pelik sungguh. Orang tujuan nak naik atas ni suruh dia tengok. Dia bagi alasan ni, berebut dah duduk bawah ni. Supaya tak nampak khatib senang lena tuan-tuan kan ni. Ni orang duduk bawah ni pakat lena belakang ni. Saya tak tahu lah sungguh ke tidak, wallahualam. Biasanya orang bawah ni yang lena paling syok ni tuan-tuan. Tok imam tak nampak dia tuan-tuan kan. Tuan-tuan kawan gerak-gerak sudah semayang tuan-tuan kan. Astagfirullahalazim. Itu tanda-tanda kita dah makin tua tuan-tuan. Yang dikatakan tua. Ni tuan-tuan muslimin dan muslimat. Ya Nabi SAW kata apa dia tuan-tuan? Kalau orang, orang-orang yang tadi ni, ya, iaitu orang yang mati hati ni, dia ada tanda-tanda dia. Apa dia tanda-tanda dia? Antara lain, tanda dia tuan-tuan, tak ingat kepada kematian, tak ingat kepada akhirat. Lepas tu orang tua dia teringat lepas sakit mati. Lepas mati akhirat alam barzakh. Ya, tuan-tuan, walaupun James Bond selalu sebut, tuan-tuan tengok filem-filem James Bond, tomorrow never dies. Itu James Bond. Dia kata apa? Tomorrow never die, but we must die. Ha, tuan-tuan kena ingat ni. Kena ingat, kita sepas daripada sihat, kita sakit. Lepas sakit, kita mati. Ni tuan-tuan tazkirah. Yang kedua tuan-tuan, orang yang tak ingat kepada orang yang hati dia tuan-tuan sakit, orang yang hati dia karat, apa tanda dia? Dia mengaji susah nak ingat. Mengaji susah nak ingat. Tapi kalau lagu dia boleh ingat. Ni orang tua-tua cuba tengok. Pasang lagu, tanya siapa menyanyi. Pujaan hatiku marilah. Oh, dia kata R. Azmi. Oh, tuan-tuan boleh teka terus kan. Siapa? Filem apa? Saya kadang-kadang tuan-tuan masa malam-malam, bila saya bawa kereta balik-balik mengantuk tu, saya tukar channel radio kan. Daripada Hakim FM, saya buka kadang-kadang klasik FM. Bukan nak dengar lagu sangat, nak dengar orang tua telefon tu. Nak dengar orang tua telefon tuan-tuan kan. Saya nama Wak apa-apalah kan, daripada Tanjung Karang, Kuala Selangor. Saya nak minta lagu boleh? Kan? Juruhebah kata boleh. Wak nak lagu apa? Wak nak dengar lagu yang hitam manis. Kan? Wak nyanyi sikit boleh? Boleh-boleh tuan-tuan kan. Wak tu nyanyi yang hitam manis, yang hitam manis. Tuan-tuan dia boleh nyanyi tu. Dah tua dah saya dengar suara tu, tak Bilal rasa suara sedap juga tuan-tuan kan. Yang tu yang kita heran tu, astagfirullahalazim. Baru ni ada kawan saya. Dia kata, ustaz, pak saya ni Tok Imam. Dia kata, pak mentua saya. Tapi saya ni tak tahulah nak tegur pun salah, tak tegur pun salah.
Macam mana saya kata apa masalah cikgu? Pak mentua saya balik masjid, kadang-kadang serban pun tak buang lagi. Buka radio. Sampai-sampai duduk dengar radio. Malar segar, tuan-tuan. Duduk geleng kepala. Nu, kenangan silam, tuan-tuan. Kadang-kadang dia punya bila lagu Pak Yaya tu gedik serban ni, tuan-tuan. Dia dengar. Wuih, tuan-tuan. Astagfirullahaladzim. Tu pak mentua dia, tu imam tu, tuan-tuan kan. Tuan bila lagi teruk lah. Makmum kata, I follow tu imam macam tu kan. Astagfirullahaladzim. Tuan-tuan, ni satu masalah. Lagu boleh ingat. Benda karut boleh ingat. Tapi Quran tak boleh ingat. Hadis tak boleh ingat. Kadang-kadang balik-balik Jumaat, bini tanya. Tadi khutbah tajuk apa? Mula-mula tajuk berita, dia kata. Mula-mula tajuk berita, tuan-tuan. Kadang-kadang tu imam hak baca khutbah tu, bini dia tanya. Abang baca khutbah tajuk apa? Tak, aku pun tak tahu. Aku baca sampai habis gitu kan. Abang faham apa tadi? Aku pun tak faham. Aku baca je. Tuan-tuan, teruk tak teruk kita ni. Itu tanda hati kotor, tuan-tuan ni. Tanda kita ada masalah hati kita. Yang ketiga, tuan-tuan. Kita susah nak dapat nasihat dan tazkirah daripada orang. Itu tanda hati kita mati. Hati kita kotor, ya, hati kita berkarat. Orang bagi nasihat, kita rasa marah. Mat, aku nak tegur sikit lah. Kita sama-sama RTM. Ha, kan? Tapi aku pi surau. Surau masjid kita dah makin besar dah, luas dah. Hang boleh mai dah. Dulu hang kata bagi can orang lain sebab surau kecil, bagi can kat orang lain. Lah dah besar dah luas, hang tak mai lagi. Mai lah, hang ni pun dah tiga penyakit dah. Aku tengok gout dah ada, kecil manis ada, darah tinggi pun ada, mai lah. Ha, dia kata, hang siapa nak ajak aku? Ha, kata tu, hang siapa nak ajak aku? Hang ingat hang baik sangat ke? Ni tuan-tuan perangai. Kadang-kadang ada perangai huduh. Bila anak tegur lagi, budak-budak ni jangan nak korang ajak dengan bapak. Anak tanya, ayah bila nak pergi masjid? Kan? Mak bila nak pakai tudung? Amboi, pandai sangat. Tak pergi sekolah anak, dah haka. Takkan dah haka, tegur mak kan, tuan-tuan kan? Ini berlaku masalah. Susah nak terima nasihat. Kadang-kadang bergaduh dengan Tok Imam. Tok Imam cuba nasihat, dia tunjuk penumbuk kat Tok Imam. Tok Imam nak mati, tegur sekali lagi. Amboi, tuan-tuan kan? Kadang-kadang anak kita orang tegur pun marah. Ya? Kadang-kadang ada. Ustaznya tegur anak dia. Dia balik rumah ambil parang. Mana ustaz ni mandai-mandai? Ustaz tolong rotan anak dia sebab anak tak semayang. Anak tak semayang kena hukum dia rotan. Ustaz tolong rotan. Dia balik rumah cari kayu. Mana ustaz ni? Aku pun tak pernah rotan anak aku. Mandai je nak rotan. Ni tuan-tuan orang hati mati. Orang hati karat, dia tidak boleh terima teguran dan nasihat. Na'udzubillah min zalik. Itu antaralah tuan-tuan. Yang keempat, tanda orang-orang hati dia mati, hati karat, dia suka dengan orang yang jahat-jahat, dia tak suka dengan orang soleh-soleh. Dia tak suka tuan-tuan. Tempat baik macam tuan-tuan malam ni, suka datang surau. Orang tak suka. Dia kata, boringnya ustaz ni ceramah, bila nak berhenti ni, aku lapar lah ni. Oh tuan-tuan kan. Dia duk nampak makan. Dia duk nampak balik rumah. Dia nak pergi tempat seronok semata-mata. Ni satu masalah kepada hati. Dia tuan-tuan, sahabat-sahabat dibagitahu oleh Rasulullah bahawasanya hati akan jadi karat. Maka sahabat tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa jilauha?" Kalau hati karat, hati kotor nak cuci macam mana? Ya tuan-tuan, Nabi bagi penawar. Nabi kata cuci dia yang pertamanya, Nabi kata zikril maut, yang keduanya tilawah Al-Quran. Nabi kata nak cuci karat hati ni senang aja. Nombor satu, ingat kamu akan mati. Ibu-ibu, kita kadang-kadang orang cakap bab mati, kita rasa rimas. Kita rasa risau. Jangan risau. Ya ibu-ibu, kalau jumpa doktor, ya, doktor cakap makcik ready ya untuk mati. Agak-agak kita nak pergi lagi tak klinik tu. Kita marah kat doktor ni, apa punya doktor? Mulut tak jaga, tak ada insurans. Ada kepatut dia cakap macam tu. Memang itulah jawapan yang tepat. Tapi doktor tak cakap lah kat kita kan. Sebenarnya kita memang akan mati. Dan kita kena sedar diri, kita akan mati. Kita kena tengok orang mati. Dan kita kena kenal aku juga akan mati. Ibu-ibu kalau boleh tengah-tengah malam tu nak dengar lagu, jangan dengar lagu malam segar. Ha, jangan ingat. Dengar lagu-lagu yang cerita bab mati. Bila Izrail datang memanggil. Pukul 12 malam dengar lagu ni. Agak-agaknya macam mana jiwa kita ya, yang kita selama ni lupa kepada kematian, pasang. Nak tidur tu pasang. Bila Izrail. Mak dia rasa, lain macam aja tengah malam. Kadang-kadang lagu tu bila Aikim pasang agak tengah malam, maka mak suruh tutup-tutup, mak rasa seram, lain macam aja.
Ha, seram tu bagus sebenarnya. Kita terkenang, kita akan mati. Ni duk terkenang semasa dulu. Duk terkenang masa dulu, tuan-tuan, pukul 12 malam. Astagfirullahaladzim. Saya tadi, tuan-tuan, pergi singgah dekat restoran Reddick Fried Chicken. Ha, saya lepas ceramah dekat Shah Alam tadi, bawa keluarga saya pergi makan dekat Shah Alam. Saya orang-orang, cuaca panas kat Shah Alam. Ya, lepas semayang tu kat masjid, saya bawa anak-anak keluarga, saya kata jom singgah kat Shah Alam tengok Reddick Fried Chicken ni, restoran orang Islam. Saya pun masuk, tuan-tuan. Bagus, tuan-tuan. Saya masuk lah tu, saya disambut. Saya tengok TV dia siar lagu apa, lagu bagus punya lagu. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit, ingat-ingat hidup cuma satu kali. Oh, tuan-tuan, saya masuk tadi, kalau setengah orang dia cabut keluar balik. Oh, tuan-tuan kan, saya tengok dia pasang dekat TV. Bagus, saya kata lagu ni Wali Band, tuan-tuan kan. Oh, bagus, tuan-tuan. Dia, jadi kita duduk makan tu insaf. Tapi lagu tu bagi setengah orang tak strategik. Orang datang nak bawa dia makwa-makwa, nak raba-raba pasal lagu tu, tuan-tuan kan. Ha, kan? Ha, jadi tak jadi. Yang nak raba tu keluar baliklah. Ha, saya dekat tak, saya raba pun tak ada masalah, bini saya kan. Ha, tak masalah, saya bawa duduk sebelah dengan anak-anak, okeylah. Ya, tuan-tuan. Tapi bagus tadi dia pasal lagu nasyid jalan restoran Reddick Fried Chicken kan, tuan-tuan. Ha, bagus. Dia nak ceritanya ingat kepada kematian tu ubat pertama. Ubat yang kedua, Nabi kata tilawah Al-Quran. Bila kita baca Quran, Quran akan jadi penawar. Orang yang stres, tuan-tuan, orang yang tak tenteram, orang yang tak tenang, hati dia sakit, geram, dengar Quran. Banyakkan dengar Quran. Saya kat Mesir dulu, tuan-tuan, saya tengok banyak ulama-ulama Mesir jalankan rawatan. Rawatan. Tapi saya tak menuntutlah, saya tak jadi macam Ustaz Syarhan tu. Sebab saya tak nak jadi Tok Bomo, tuan-tuan kan. Oh, dia kena power, Tok Bomo ni bertepur dengan jin. Ya, tapi saya mengikuti, ya tuan-tuan, ulama-ulama ni buat rawatan. Ya, tuan-tuan, antara rawatan yang sangat popular yang dibuat oleh ulama-ulama Mesir ni, rawatan Quran lah. Ya, iaitu dia buat macam mana? Orang sakit pergi ke klinik Quran ni, dibaringkan dan diletakkan earphone. Letak dalam telinga dia earphone, pasang Quran. Sementara menanti giliran dipanggil untuk rawatan, dia kena pasang dulu Quran. Letak Quran kat sini. Ada satu kes, satu pesakit, tuan-tuan, dipasang 30 juzuk Quran. Dah habis, tuan-tuan, dia bangun sendiri. Tak boleh bangun. Datang, tak boleh bangun. Datang anak-anak angkat, tetok-tetok, baring atas. Dia letak katil banyak, tuan-tuan kan. Anak-anak angkat, tuan-tuan. Tapi bila sampai ayat yang terakhir 30 juzuk tu, dia bangun. Dia tengok. Dia jalan, tuan-tuan, dia jalan. Rupanya selama ni, dia dipegang oleh syaitan. Rupanya selama ni, tuan-tuan, jiwanya dijadikan lemah oleh syaitan. Syaitan kata, tak boleh, kamu dah tak daya dah, dah putus harap dah, tak boleh semayang dah, tak boleh bangun dah, tak boleh dah. Syaitan jadikan jiwanya lemah, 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 dia tak boleh bangun. Sekarang bila dia dengar ayat Quran, Arab ni bukan macam Melayu. Arab dengar Quran, tuan-tuan, itu tazkirah yang masuk bertubi-tubi. Ya, tuan-tuan, dia boleh bangun dan dia sihat selepas selesai mendengar ayat 30 juzuk Al-Quran. Itu syifa. Tuan-tuan kena yakin. Inilah yang dikatakan keimanan. Yakin Quran akan selesai banyak masalah kita. Bila kita dengar, bila kita baca, bila kita hayati, bila kita fahami, bila kita amalkan dalam kehidupan, InsyaAllah Quran akan selesaikan banyak masalah kita. Tapi yang kita ada masalah demi masalah, sebab kita tak suka dengar Quran. Kita tak suka baca Quran. Ya, kita tak suka faham Quran. Malah yang paling dahsyat, kita tak terima Quran sebagai dustur, sebagai peraturan, sistem yang mencorakkan kehidupan kita. Inilah yang menyebabkan rahmat Allah, tuan-tuan, tak diturunkan dalam rumah. Ya, tuan-tuan, Nabi sebut mana-mana rumah yang di dalamnya tak dibaca surah Al-Baqarah, syaitan duduk dalam rumah tersebut. Ya, tuan-tuan, cuba tengok kadang-kadang waktu kahwin dulu, wedding of the year, glamour. Tiba-tiba 3-4 bulan bini masih lawa lagi. Bukan bini dah bini dah uban-beruban terabur, bukan. Bukan bini pakai gigi palsu hilang, bukan. Bukan bini kedut pun. Kadang-kadang kita tengok, kita geram bini dia. Eh, kalau jadi bini muda aku, lawa lagi. Kita yang kata, tuan-tuan kan. Eh, apa pasal nak pergi cerai? Bini lawa, kami cantik jelita. Tapi tuan-tuan, sebab apa dia gaduh?
Saya sekarang saya sangat tak setuju tuan-tuan surat khabar menyiarkan berita pergaduhan suami isteri tuan-tuan dari mahkamah. Ni salah berdosa. Bini saya ni dia kata suka main judi. Oh, nak bercerai ni, nak bercerai, cerita kat mahkamah satu Malaysia tengok. Takkan gila tuan-tuan ni benda-benda ni. Berdosa wartawan yang melaporkan. Artis nak bercerai, jadi wartawan datang penuh. Setiap patah kata suami masuk surat khabar. Lepas tu suami pula kata, isteri pula kata. Oh, dia kata bukan saya yang suka berjudi. Dia yang suka berjudi, balik lambat. Dia tu lagi teruk, tunggang arak. Saya geram je main judi, bukan main sangat pun, main pakau je. Oh, tengok dua orang dah. Astagfirullahalazim tuan-tuan kan. Ada satu kes, satu orang nak bercerai tuan-tuan, gaduh suami isteri. Malu tuan-tuan, malu. Satu Malaysia tahu. Dia kata nak suami saya nampak je baik. Balik tengah malam kira buka kain saya. Tuan-tuan masuk surat khabar buka kain bini. Apa cerita tuan-tuan? Suami nak buka kain siapa lagi? Buka kain sendiri kan? Ni kan? Dia masuk cerita surat khabar. Dengan iya-iya cerita. Sampai anak dia nak pergi sekolah pun malu. Eh, Pak Hang teruk suruh. Asyik nak buka kain Mak Hang je. Tuan-tuan kan? Masuk surat khabar tuan-tuan. Saya kata gila sungguh wartawan yang melaporkan. Astagfirullahaladzim. Patutnya jangan cerita. Orang gaduh ni tuan-tuan. Dia macam-macam lah. Eh, kawan saya nak bini dia minta pasah. Dia kata, ustaz, saya tak sangka bini saya nak marah saya macam tu. Dalam mahkamah, bini kata, Tuan Hakim, suami saya, suami tak berguna. Oi, Tuan Hakim kata, macam mana contoh tak berguna? Dia tak pandai masak. Oh, tuan-tuan kan. Dia basuh baju pun tak reti, Tuan Hakim. Saya yang basuh seorang-seorang. Oh kan, Hakim tanya pula, basuh pakai tangan kan, mesin basuh? Mesin basuh lah. Oh, tuan-tuan kan. Seronok tuan-tuan, orang gaduh kat mahkamah. Dia cerita kat saya. Lepas tu dia kata apa? Tak pernah tolong saya. Masa basuh pinggan, kau tak pernah tolong suami saya ni. Oh kan, tuan-tuan bergaduh kat mahkamah. Tuan-tuan, dia kata apa? Tak sangka hang basuh baju aku pun, hang ingkit. Dia kata, aku geram hang nak nikah lain. Tuan-tuan kan. Oh, tuan-tuan kan. Geram punya pasal, tuan-tuan kan. Ada yang sengah-sengah tu, tuan-tuan, dia silap hujah. Silap hujah. Ni kawan-kawan saya hakim banyak tuan-tuan kan. Dia silap hujah. Dia kata, Tuan Hakim, suami saya tak layak kahwin dua. Kenapa? Dia tu gatal lebih meronyap. Hakim kata, memang syarat kahwin dua gatal meronyap kan. Tuan-tuan kan. Dia kalah hujah dia tuan-tuan kan. Dia tuan-tuan, benda-benda yang karut macam ni masuk dalam mahkamah kan pelik tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Gaduh. Kenapa gaduh tuan-tuan? Siapa yang jadi perencana gaduh suami isteri? Syaitan. Syaitan duduk dalam rumah tersebut, apa dia buat? Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Syaitan akan usaha pisahkan suami isteri. Sebab bila pisah suami isteri, bermacam-macam keburukan pasti akan berlaku. Pergaduhan. Ya, keluar rahsia masing-masing cerita kat surat khabar. Ya, masing-masing fitnah memfitnah. Adik-beradik masuk campur. Anak-anak masalah. Ya, tuan-tuan. Kalau kat sekolah saya tu dulu, kalau budak-budak yang langgar disiplin tu, cek-cek balik ada masalah dengan mak dan bapak dia. Ada satu budak tu nakal sungguh. Dia buat dek je dengan disiplin sekolah apa semua ni kan. Nakal. Ya, tuan-tuan. Rupanya dia ada masalah keluarga. Bapak dia tak balik rumah dah lama dah tuan-tuan kan. Jadi dia ni stres, dia stesen. Sebab tu kalau kita tengok budak ada masalah kat sekolah, jangan terus marah dia. Boleh jadi dia nak lepas geram kat ayah dia. Boleh jadi tuan-tuan dia nak protes. Jadi kita tarik tawan hati dia, biar dia tuan-tuan dia respect kat kita, maka dia akan jadi budak yang sangat baik. Ada satu budak jumpa saya, dia kata, ustaz, bapak saya kalau balik saya ni, dia kata geram tengok muka dia. Pasal macam nak ajak tumbuk. Macam nak ajak tumbuk. Bapak kamu nak ajak tumbuk. Ay, geram sah, tak kira. Oh kan, ada. Sebab tu ada isu baru ni kan, ada budak tikam bapak dia kan. Sebab bapak dia balik pukul mak dia, depan dia. Dia dah geram lama-lama, dia ambil pisau, dia rodoknya bapak dia kan. Ada sing-sing yang tuan-tuan kan. Ini kes-kes yang berlaku dalam masyarakat. Siapa yang jadikan keluarga tu jadi macam tu? Syaitan. Dia masuk jadikan suami tak sayang bini, bini tak hormat suami, anak tak sayang ibu bapak dan sebagainya. Nabi kata, kalau tak baca surah Baqarah, syaitan duduk dalam rumah. Anak bergaduh sama-sama anak. Jangan marah anak. Marah diri kita. Sebab kita tak baca Quran. Ya tuan-tuan. Jadi insyaAllah, kalau kita baca Quran, insyaAllah Quran jadi penawar. Ya, sekarang ni tuan-tuan tahu, di Malaysia kita jumlah pesakit-pesakit jiwa semakin hari semakin bertambah. Laporan daripada Kementerian Kesihatan menyebut, kes-kes yang melibatkan jiwa, yang menyebabkan stres sudah semakin meningkat. Sehingga hampir setengah juta kes, tuan-tuan kan. Setengah juta, ya tuan-tuan. Ha, saya dengar dalam radio bernama, Radio 24. Ya, pengarah Kementerian Kesihatan kata, antara penyakit yang sangat serius, yang melanda kepada ramai orang di Malaysia,
adalah merupakan penyakit stres. Jiwanya jadi tak tenteram. Lepas tu ada orang isteri, ada orang nak terjun bangunan, ada orang tuan-tuan pergi kelab malam. Yang pergi kelab malam semua ni sebab stres. Ya tuan-tuan, dan sebagainya. Manusia stres. Jadi tuan-tuan, Quran diturunkan oleh Allah nak selesai masalah-masalah ni. Yakin? Ya tuan-tuan, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ingat bahawasanya dengan banyak sebut nama Allah, baca Quran sebut nama Allah, ayat Allah sebut nama Allah, dekat diri dengan Allah, jiwa akan menjadi tenang, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, itulah antara yang saya nak sebutkan pada malam ini. Quran bila kita baca dia, kita yakin dia, kita beriman dengan dia, dia akan dijadikan sebagai pedoman, penawar dan sebagainya yang akan bawa kita keluar dari sebarang masalah menuju rahmat dan keberkatan dalam kehidupan kita. Di tuan-tuan muslimin dan muslimat, saya rasa cukup sekadar itu yang dapat saya sampaikan pada malam ini sebagai renungan untuk kita bersama. Ini bagi tuan-tuan yang teringin nak baca apa yang saya sebutkan tadi, boleh dapatkan buku saya di belakang. Kewajipan kita terhadap Al-Quran ni ada kat belakang, boleh dapatkan daripada anak saya lah. Buku ni saya tulis dengan tujuan nak membantu seorang sahabat saya yang ada satu ma'at tahfiz. Dia dapat satu tanah wakaf tapi nak buat bangunan tak ada duit. Saya kata tak apa, saya buat buku kita pasarkan. Jadi tuan-tuan sambil-sambil buat masjid bagi siap, tuan-tuan tolong bantu ma'at tahfiz ni sikit-sikit lah ya tuan-tuan. Satu buku RM RM10 dan sebagian besar kita akan sumbangkan kepada tabung pembinaan Darul Quran Akademi Syahadah Tahfiz Al-Faizin Kuala Selangor. Ada maklumat semua ada dalam ni tuan-tuan, yang tuan-tuan boleh tengok lah. Ni antara buku terbaru saya lah, insyaAllah. Coming soon, buku saya yang terbaru, saya sedang merangka buku terbaru saya, iaitu 101 persoalan mengenai Al-Quran. Yang orang tanya, ustaz macam ni, macam ni, yang berkaitan Quran, saya nak bukukan semua. InsyaAllah, tuan-tuan doalah, semoga-moga usaha saya menjadi kenyataan. Ya, banyak sangat orang soalan ni banyak sangat. Baru ni orang tanya, boleh ke tu imam ni waktu maghrib dia pergi baca surah sejadah? Boleh ke dia sujud sejadah? Yang kami tahu sujud sawi je boleh. Sujud sejadah pula, sujud sejadah dia katakan. Boleh ke tu imam tu saja-saja pergi baca Quran, tiba-tiba dia sujud? Kami tunggu je nak buat macam mana. Ni soalan yang berkaitan. Ya tuan-tuan, macam-macam lah kan orang buat. Boleh ke kita baca Yasin kat orang demam? Soalan tuan-tuan kan. Selama ni baca Yasin kat orang duduk dalam ICU, tiba-tiba dia demam sakit gigi, kita pergi baca Yasin. Contohlah tuan-tuan. Apa hukum dan sebagainya. Boleh ke tak boleh? Di soalan-soalan ni nampak macam lucu, tapi saya nak muatkan dalam buku tu insyaAllah. 101 persoalan yang berkaitan dengan Quran. InsyaAllah tuan-tuan, sekadar itulah yang dapat saya sampaikan. Minta maaf anda kata ada terkasar bahasa, tersasul dan sebagainya. Mudah-mudahan ada ilmu yang dapat kita kongsi bersama. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah jadi orang alim, orang yang berdamping dengan Quran dan dekat dengan Allah, beramal dengan Quran, dapat rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.